jadi lagi. Kita tak jalan, kiri, restart. Kosong. Okay. So, biasa kali ni kita dah buat cantik-cantik sikit lah. Cantik sikit. Juga belakang lombok. Untuk negatif terminal kita akan sama ke sini. Tu, okay. Kita sama ke sini dan ke sini. So kita onkan switch. Okay. So, kita buka balik lah. Apa tak, bila bateri ni run, dia charge juga box yang jadi 14. Dan tadi 13.6, jadi 14.1. Kalau kita kan dia naik lagi 14.2. Sebab apa, alternator ni charge balik box, power box ni. So, sekarang ni dah jadi 14.2. So, kita boleh off lah. Bila kita off, tengok sekarang power daripada alternator 14.4. ni power alternator sebab kita dah off. Kita on. Ini adalah power bateri dalam. Off. Kita biasa cabut positif dia. Then cabut negatif. Pasang balik. Pasang balik. So ni DIY. Saya suruh kat rumah dalam phone tu. Ini tengok kepala pun lain-lain je. Lagi dia pakai. So 6M tau. Saya pokok 6M. Dalam sakit. Okay. Terima kasih.